Let's spell three-letter words. Dog. D. O. G. Dog. Car. C. A. R. Car. Hat. H. A. T. Hat. Cow. C. O. W. Cow. Toy. T. O. Y. Toy. Rug. R. U. G. Rug. Cat. C. A. T. Cat. Fan. F. A. N. Fan. Bag. B. A. G. Bag. Eat. E. A. T. Eat. Map. M. A. P. Map. Bat. B. A. T. Bat. Ear. E. A. R. Ear. Log. L. O. G. Log. Rat. R. A. T. Rat. Ice. I. C. D. Ice. Run. R. U. N. Run. Bug. B. U. G. Bug. Mop. M. O. P. Mop. Jam. J. A. M. Jam. Please like and subscribe for more videos.